Baik, sekarang kita ikuti perkembangan Bursa Malaysia. Bursa Malaysia dibuka lebih rendah hari ini disebabkan ketidaktentuan pasaran luaran yang berterusan. Sehingga tengah hari tadi, Bursa Malaysia turun 1.25 mata kepada 1,602.49. Antara kaunter aktif Vortex Consolidated susut 1.5 sen kepada 29 sen. Sapura Energy turun 1 sen kepada 30 sen dan Baraka Offshore merosot 2.5 sen kepada 4.5 sen. Kaunter untung pula antaranya Nestle naik 60 sen kepada RM146.90, FNN menokok 36 sen kepada RM33.46 dan United Plantation naik 18 sen kepada RM26.22.